Assalamualaikum. Hai. Baju ni dia tahan lasak, dia tahan panas. Jahitan dia sangat kemas macam baju vintage sebab kita guna material Atra Gildan. So untuk korang yang nak beli, aku hanya buka 100 pieces baju untuk pre-order sahaja. Sebab ini adalah buatan Malaysia, buatan Gombak kan. Jangan malu pakai buatan Malaysia, kita kena support produk kita. Kau nampak? Memang style gila lah kalau korang pakai kan. Baju Cerita Encore ni first edition, from backpackers to storyteller. Kau boleh nampak? Sebab kita bukan guna press biasa, kita guna kualiti. Dah lah baju kualiti yang paling mahal. Lepas tu kita guna in plastisol, dan juga label tag dia. Kau tengok dekat belakang ya. Ni, nampak ni? Nampak? Ni small, size S. Okay. Dan kita ada label tag dekat bawah, tapi kita orang tak letak lagi. Dan label tag eksklusif Cerita Encore ni yang dijahit sendiri oleh ibu tunggal yang kehilangan kerja time PKP. So macam aku lebih suka support masyarakat tempatan dan juga komuniti tempatan yang memerlukan. Jadi memang aku buat ni khas untuk menjana pendapatan diorang juga. Sebab apa nama dia brand ni Cerita Encore? Sebab dia bukan hanya sekadar baju, tapi dia adalah cerita yang akan korang ceritakan semasa korang travel nanti. Korang boleh WhatsApp Linda, link dekat bawah. Korang jangan pergi mengorat pula. Cakap korang nak order baju Cerita Encore. Terima kasih sebab support, dan terima kasih rakyat Malaysia sebab bantu ekonomi Malaysia. Okay, sambung balik cerita. Hari ni aku nak cerita tentang pengalaman aku kena gempa bumi ataupun merasai earthquake. Kau travel, kau merasa gempa bumi, satu benda yang aku rasa macam rare lah kan. Bukan kau je takut, aku pun takut masa kena babe. Aku memang banyak kali pergi Indonesia, dan salah satunya adalah misi kemanusiaan di Lombok semasa Lombok kena gempa dulu. Tak silap aku 2018 bulan 7 ke bulan 8, tapi aku pergi bulan 8 selepas gempa yang besar tu. Tapi masa gempa yang besar tu ada banyak gempa-gempa susulan. So ini adalah inisiatif aku dan kawan-kawan aku lah, Anas, Ali, Suhail dan juga beberapa orang yang lain lah. Yang pergi hanyalah 5 orang, tapi yang buat kerja ni 7 ke 8 orang. Maksud dia, kita orang buat fundraising, kita orang kutip duit daripada rakyat Malaysia yang nak bantu. Kita orang beli barang-barang dekat Malaysia. Sebagai contoh, kita orang beli tualan wanita sebab sana kekurangan tualan wanita, bekalan makanan semua dekat sana, selimut, kemah, semua kita orang beli dekat sini lah. So kita orang pack barang, kita orang bawa ke sana. Dan sebelum pergi ke sana, kita orang pun berhubung dengan salah satu NGO anak muda kat sana, iaitu NGO Seribu Guru Lombok. So kalau kau nak tahu, Seribu Guru Lombok ni dia memfokuskan kepada pendidikan. Kalau kau nak tahu, akses pendidikan di Indonesia ni tidak semua yang dapat. Sebab yelah, Indonesia ni besar, so banyak bahagian-bahagian terpecil ataupun pedalaman yang belum lagi menerima akses pendidikan formal lah. So diorang ni, anak-anak muda ni yang berkelulusan ijazah daripada universiti dan sebagainya, diorang mengambil inisiatif untuk mengajar anak-anak di kawasan pedalaman. So bagi aku, dia salah satu NGO yang sangat bagus lah yang aku bekerjasama kan. Sebab satu, dia anak-anak muda, so otak sama dengan aku lah. So maksud dia, apa yang dia fikir sama dengan aku. Dan yang paling penting, boleh masuk lah, tak terlalu banyak birokrasi. Biasa orang tua ni banyak birokrasi kan. So itu yang buat lambat ataupun buat kita rasa annoying sebenarnya kan. So setelah aku hubungi diorang apa semua, so kita orang pun beli tiket flight. Aku ingat lagi masa tu bulan 8. So kita orang naik flight dari KLIA terus pergi ke Lombok di daerah Mataram. So bila sampai sana malam, kita orang dijemput oleh Azhar. Tapi masa dekat airport tu memang kita orang banyak gila kena soal lah dengan immigration dia kan. Okay, ni bawa untuk apa, kawasan mana dan sebagainya. So kita orang terangkan lah, okay ini tualan wanita, ini selimut, ini untuk tenda, ini untuk kawasan daerah sini, Lombok Utara, Lombok Selatan. Kita orang bagi tahu semua detail dan dia lepaskan kita orang. Masa kita orang keluar daripada airport tu, kita orang boleh nampak lah airport tu ada kesan retakan, ada shilling jatuh. Memang ada. So kau memang cuak gila lah time tu kan. Lepas Azhar ambil kita orang, dia pun bawa pergi rumah pensyarah dia. So kita orang makan kat situ. So kita orang berkenalan lah dengan tim-tim geng Seribu Guru Lombok ni. Kita orang berkenalan, dia orang sajikan kita orang makan. Sambil tu kita orang berbincang untuk pergerakan keesokan harinya. Sebab kita orang kat sana 5 hari kalau tak silap aku. Dan ada juga jalan yang terputus akibat gempa. Yalah, kau bayangkan lah, jalan raya tu terbelah kan. Macam mana kau nak lalu, jambatan runtuh. Dan Dan akhirnya setelah kita orang bincang, esoknya kita orang beli barang apa semua. So kita orang pun dibawa oleh salah sebuah rumah, orang kata volunteer dekat sana, nama dia Fatin. Satu benda yang terkejut, rumah dia retak tu sebab gempa. Kau tahu lantai tu terbelah lantai. So aku tanya dia, so kita tidur sini? Dia kata ya, kita tidur sini kan. So aku perasan dia bawa keluar semua barang-barang dekat luar. Aku cakap kenapa kita tak tidur dekat dalam rumah? Dia kata lebih baik tidur dekat luar, lebih selamat. Kalau tidur dalam rumah kena gempa, kena hempap, tak sia-sia kau mati katak kat sana kan. Sebab tu diorang semua tidur dekat luar. Aku perasan juga kan, sepanjang perjalanan malam tu memang banyak kemah-kemah didirikan oleh orang tempatan sebab rumah diorang semua roboh. Macam mana kau tengok perang tu, macam tu lah, rumah diorang semua roboh tau. Kau bayangkan betapa kuatnya gempa time tu berlaku dekat Lombok ni kan. So kita orang pun tidur luar. Tapi aku tak rasa aku dapat tidur. Aku rasa aku tidur-tidur ayam sebenarnya. Sebab apa aku kata aku tidur-tidur ayam adalah sebab rumah dia tu dekat dengan pantai kan. So aku tanyalah, macam mana kita nak tahu gempa kan. Lepas tu dia kata dia suruh download ada satu application ni lah kan, untuk orang Indonesia kan. So kita boleh tahu kalau gempa, dan juga ada siren kalau ada tsunami kan. Aku malam tu aku tidur pun aku macam terjaga juga Aku risau macam bunyi siren senang sikit aku nak terlari kan. Tapi syukur alhamdulillah lah, sampai pagi tu tak ada apa yang berlaku lah. So paginya tu kita orang berkumpul dan kita orang pergi ke Pasar Besar Mataram. Kita orang pergi Pasar Besar Mataram tu, kita orang berpecah kepada 3 tim lah untuk beli barang kan. Yang best ni, ada satu peristiwa yang best gila lah kan. Masa kita orang tengah beli barang tu, beras, gula, tepung, kopi, banyak benda lah kita orang beli, aku nampak orang jual manggis tau. Lepas tu aku pun pergi kan. Dia area macam tengah-tengah lah. Dia macam, sebab kiri kanan kan bangunan lah, so dia macam jalan dia agak besar. So orang tu jual macam tengah-tengah lah. So aku pergilah dekat tengah-tengah tu. Lepas aku beli manggis, aku pun pergi ke tepi balik dekat area macam orang parking motor lah kan. Tapi tak adalah masuk ke dalam kedai. Lepas tu tengah-tengah aku makan manggis ni, tiba-tiba orang menjerit Allahu Akbar, Allahu Akbar kan, Allahu Akbar. Aku dengar bunyi macam bunyi barang-barang jatuh tu. Aku macam terkejut gila. Sambil aku makan manggis tu, aku makan macam kan, sebab aku tak tahu apa yang berlaku kan. Semua yang dalam kedai tu semua lari datang dekat aku, datang ke tengah-tengah lah, berkumpul dekat tengah-tengah kan. So NGO aku bagi tahu tadi berlaku gempa bumi kan. Aku macam tak tahu apa. Aku rasa pening, aku rasa macam bergegar. Tapi sebab kau first time kau kena gempa bumi, so kau tak tahu nak reaction tu macam mana kau nak bagi tau. Sama kat member aku pun macam semua terpinga-pinga kan. Orang kata budak-budak Malaysia ni semua macam tak tahu nak buat apa lah. Ada yang menjerit tolong apa semua lari lah dekat tengah kita orang. Aku still lagi makan manggis tu lah macam kenapa kan. Rupanya gempa tau. Aku bila aku tahu gempa tu aku cuak gila kan. Terus manggis tu aku tak tahu ke mana dah pergi kan. Diorang kata baru sekejap tadi, tapi tak sampai 10 second pun dalam 5.4. So 5.4 ni besar kan gempa dia kan. Sebab dia kata gempa ni ada dua. Satu yang macam ni, kalau dia kata macam ni, so ini orang kata struktur tu boleh bertahan lagi. Tapi kalau kau kena gempa yang macam ni, dia kata itu yang hancur semua rumah tu. Lepas kejadian tu kita orang beli barang cepat-cepat. Terus aku duduk dalam kereta. Cuak tu kan. Lepas kita orang beli barang, sampai dekat rumah pensyarah tu, kita orang asingkan barang, kita buat bungkusan-bungkusan. Aku tak pasti, aku rasa dalam 400 bungkusan kot, termasuk beras apa semua kan. So duit tu bukan duit kita orang saja, tapi itu adalah duit rakyat Malaysia yang sumbangkan. Dan juga separuh campur dengan duit NGO Seribu Guru Lombok tu sendiri, iaitu sama juga kutipan daripada orang Indonesia sendiri. So kita orang bergerak 3 biji kereta kot. Dalam tu penuh dengan barang-barang kan. First tempat yang kita orang pergi ataupun first kampung yang kita orang pergi adalah dekat kawasan lereng bukit dekat dengan Gunung Rinjani. Dia macam perjalanan dari Mataram tu ambil masa 3 jam setengah, sebab dia kena daki bukit, jalan kecil, ada jalan yang terputus dan sebagainya. Sampai dekat sana malam. Kita orang gerak petang tu, dalam pukul 4, tapi sampai sana malam dalam pukul 8 atau pukul 9. So barang tu kita orang still simpan dalam kereta. Dan Kemudian kita orang disambut oleh orang kampung dan dia orang bagi kita orang makan. Sepanjang perjalanan pergi ke kawasan pedalaman tu, kau boleh nampak rumah kiri kanan semua hancur. Semua hancur. Aku rasa sedih gila. Aku rasa macam, oi, ini kalau berlaku dekat Malaysia ni tak tahu macam mana kan. Dan yang paling aku rasa terharu bila kita orang datang, dia jamu kita orang dengan banyak gila makanan. So dia jamu kita orang macam tetamu lah. Itu yang aku rasa macam, walaupun rumah dia orang ni hancur, tapi dia orang ni masih layan tetamu dengan sangat bagus kan. Esok paginya kita orang agihkan bekalan makanan tu, dan juga kita orang kumpulkan orang kampung untuk kira berapa rumah yang kita orang boleh edarkan. Selepas selesai mengedarkan orang kata barang bantuan tu, sekitar aku rasa jam 2 petang 3 petang, lepas tu kita orang turun teruskan perjalanan ke tempat lain. Ke tempat lain ni aku rasa ambil masa dalam 4 jam juga . Perjalanan tu penat sebenarnya, tapi kau enjoy lah kan. So dalam masa kita orang dalam kereta pun ada berlaku gempa juga, kau tahu tak? So benda tu memang kau tak boleh expect. Gempa bumi ni memang kau tak boleh expect kan. So kau tawakal je lah time tu kan. 3 hari kita orang dekat sana, kita orang dah selesai edarkan 400 pack makanan. Kalau tak silap aku lah, aku dah tak ingat sebab 2 tahun yang lepas kan. So selepas tu kita orang balik dekat rumah pensyarah tu. Dia jamu kita orang makan apa semua. Lepas tu Azhar hantar kita orang balik. So it's a good memory aku dengan kawan-kawan aku yang melakukan misi bantuan dekat sana kan. Sebab kita orang masa berita gempa dekat Lombok tu, aku rasa macam wish gila tu kan. Sebab Lombok ni kan kawasan pelancongan kan. So memang ramai rakyat Malaysia pun ada yang tersekat dekat sana dan sebagainya. Selepas 3-4 hari baru boleh dihantar pulang ke Malaysia kan. Bagi aku, pengalaman misi bantuan yang kita orang organize sendiri dan juga kena gempa dekat sana tu satu pengalaman yang aku rasa menarik untuk aku ceritakan pada korang lah. Jadi itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi untuk next episode. Assalamualaikum. Bye-bye. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan.